أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يقول آمنا بالله آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين آمنا بالله وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا نعوذ بالله وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون Alhamdulillah, dapat kita membacakan tiga keraatan ayat Allah daripada suratul Baqarah 8, 9 dan 10. Allahu Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum. Ialah yang sentiasa bersama kita menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu, amal salih dan darajat yang tinggi di dunia dan di akhirat. Amin. Sebagai kumpulan manusia yang ketiga daripada hamba Allah di dunia, iaitu kumpulan munafiqun. Pertama, kumpulan mukminun mendapat hudan daripada Quran. Yang kedua, kumpulan kafir yang menentang Quran. Setara mana balik orang Islam lagi royak ke dia, dia tak berima, tak ada nak buat. La yu'minun. Senyalah orang kafir ialah la yu'minun. Allah Ta'ala khatamkan hati dia, na'udzubillah. Khatamkan pendengaran dia, na'udzubillah. Jadikan penglihatan dia tu selaput yang tak nampak benar-benar, na'udzubillah. Akhirnya dia boleh azab yang sangat besar, na'udzubillah min azabin azim. Itu azab benar lah. Wa minan nas, dan sebahagia daripada manusia. Allah, takutnya kita, ya Allah, na'udzubillah min da'ulai. Man yakulu, mereka berkata,
amanna billah, kami beriman dengan Allah, wa bil yaumil akhir, dan dengan hari kiamat. Dia kata dengan mulut ya. Hati dia, wa ma hum bimu'minin, dan tidaklah mereka itu beriman. Hati dia tak beriman. Mulut kata amanna billahi wa bil yaumil akhir. Hati ada aning satu makhluk Tuhan yang satu jenis. Kesia ya Allah, ketia ya Allah ya rahmat rahim. Yang dia sekat ni lah, sekat tekak naik ke atas. Nah tekak dia, mulut dia, lidah dia, otak dia, dia kata. Tapi hati tak turun. Putuh waya antara lidah dia dengan hati dia putuh waya. Tak ada, tak ada berubah. Kolak riang, lidah kata lalai, hati kau lain. Siapa tahu? Tuhan tahu. Manusia, manusia tak tahu. Tuhan waya wa ma hum bimu'minin. Jadi supaya dengan kafir juga. Tapi balik dia kata amanna billah wa bil yaumil akhir. Tapi hati dia wa ma hum bimu'minin, supaya dengan la yu'minun, ayat yang ke ni tu jugalah supaya. Dari segi iman supaya. Auzubillah. Kita takut ya Allah, ya Allah. Allahumma atina imanan wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun wa rahmatan lana lubha syarafa karamatika fil dunya wal akhirah. Itulah doa Nabi tiap-tiap lepas semayang sunat semayang subuh. Semayang sunat subuh. Allahumma atina imanan, ya Allah berilah kepada kami akan iman, wa yaqinan, yaqin laysa ba'dahu kufrun, yang tidak ada lagi lepas pada iman mewujudkan kepada aku tu kufur. Bukan sebab iman puak munafik ni. Iman munafik ni. Amanu wa summa kafaru, summa amanu summa kafaru. Na'udzubillah, na'udzubillah. Gelak cerah, gelak cerah, gelak cerah. Jadi nak iman lah anak kita nak. Iman cerah tak ada gelak. La ilaha illallah. Iman cerah tak ada gelak ni payah. Banyak kan gelak cerah, gelak cerah. Sebab kita duduk dengan, duduk hari-hari kita tak ada. Duduk belah mana iman. Duduk belah tak, tubuh tak belah iman. Na'udzubillah. Mai duduk tengah. Mai duduk kalau tak cerah. Mai duduk gelak-gelak. Syaitan banyak gelak-gelak. Na'udzubillah min syaitan rajim. Na'udzubillah min syaitan. Ya Allah. Na'udzubillah min zulam. Buat dia lah mana tabiat dia. Dia tak beriman mulut, dia tak beriman. Allah. Ni yang panggil orang Muslim. Tak ada pihak kata dia kafir. Nah. Tuhan pun tak ada kata dia kafir, dia kata mahum bimu'minin. Tuhan terima dia kata tu. Amanna billahi bil yaumil akhir. Ni orang panggil orang muslimun. Walam yadkhulil imanu fi qulubihim. Iman tak masuk dalam hati ya, lagi. Wa mahum bimu'minin. Takutnya hak ni. Puak ni puak duduk dalam sejik Nabi. Duduk dalam sejik Nabi juga. Sejak Nabi duduk dapat Nabi, dengar Nabi kecak. Tapi bukan mukmin. Inilah yang kita takut sekali. Semua ayat kita takut munafik. Ayat munafik takut. Munafik ni yang bahau dengan kaptua ing. Ya na'udzubillah min zalik. Yukhadi'un Allah. Ni akannya tu baik. Ya tipu Tuhan. Nah ya, ya tipu Tuhan ni makna apa? Ya semaya apa semaya bahawang tu memang tipu Tuhan. Lamat bab, cuy-cuy. Na'udzubillah min zalik. Malah-malah. Bahawang-bahawang. Yukhadi'un Allah. Ni pangap. Nombor satu sekali. Yang tipu, ya tipu. Tipu ni ke apa? Waklah lain. Hak sungguh lah lain. Itu mana tipu. Nah. Tam ikjang ni. Tewak. Ikjang ni tiket pintu acing dalam diri dia. Tipu. Tipu di tipu Allah. Wallazina amanu, tipu orang beriman. Duk bukan cerah. Duk dapat. Kalau kita mari lewat, kita duk dapat benar. Dia dah boleh. Nah, bodoh bagi. Mari lewat bodoh dah. Bodoh belakir. Kau tak mahu bodoh lagi. Na'udzubillah. InsyaAllah. Yukhadi'un Allah. Beri, mereka itu tipu Allah. Na'udzubillah. Wallazina amanu, tipu orang beriman. Mimi oya semaya semaya nah ya ki semaya semaya bahau ya. Maya dia panggil cuy cuy. Maya mai dah tip cai. Maya oh.
Kalau mari dari rekat pertama mujah tak ada, kau mau lagi ya. Sebab ia boleh sing. Pahadat ia sing. Tahu ke apa. Kalau sekali tak iming, nak turut tak iming kat lambat. Tu. Na'udzubillah, orang munafik. Jaga mana. Alamak ia tipu Allah. Tipu orang mukmin. Tapi sebenarnya Allah Ta'ala katakan, وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ. Mereka itu tidak tipu mereka diri mereka sendiri. Tipu di, tipu di ia sendiri. Kau tu eng, kau hukap tu eng. Na'udzubillah min syaitan. Tipu di, na'udzubillah. Tak ada berhenti-berhenti tipu di. Na'udzubillah min syaitan. Dia berasa kata tipu Allah, tapi sebenarnya tipu di. Na'udzubillah min syaitan. Allah, siapa ayat ni? Allah Ta'ala ayat. Mari duduk tak apa. Yang duduk belakang. Yang cari tempat gelap, cari tempat cerah. Ciwit tengah sang sang sawang. Macam ha, mud. Na'udzubillah min syaitan rajim. Syaitan. Na'udzubillah min syaitan rajim. Nah, na'udzubillah min syaitan rajim. Itu dia panggil orang munafik. Na'udzubillah daripada munafik. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Tapi, wa ma yash'urun. Jangan jaga jalan kau. Jangan tu. Tengah cerah. Na'udzubillah min syaitan rajim. Jangan cari gelap. Dia cari gelap tu, cuma musim syaitan. Tuk enam. Ni ada tu tengah. Na'udzubillah min syaitan rajim. Na'udzubillah min syaitan rajim. Tak ambil kerak. Dia dia. Na'udzubillah min syaitan rajim. Syaitan tu kerap ngam. Mereka duduk dapat tu. Na'udzubillah min syaitan rajim. Itu orang panggil munafik. Ingat malak, faham malak ayat munafik nah, takut tua impen munafik. Nah, takut tua impen munafik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Mulut sakit ngapa beriman dengan Allah, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, beriman ngapa rukuk iman. Beriman ni, tapi hati dia tak beriman. Dalil tak beriman. Yukhadi'un Allah, ya tipu Tuhan. Ya tipu Tuhan. Oh, sumat. Akan dia tu rengmat. Rengmat akan dia. Iaitu tipu Tuhan. Untuk mengadak Tuhan dah bahu juga. Allahu Akbar, bahu. Bahu. Tak ahli. Madai, madai, madai kaufau Allah. Yang panggil tipu Allah. Lah tu yang panggil tipu Allah. Sebab apa? Bahu wajah dia mana juga Allah. Wa mahum bin mu'minin. Ini munafik dengan mana nah? Munafik ni kong Allah, kit wakong Allah, kit wakong orang beriman. Nah, ustaz tengok tu ya semaya dah, oh, Yusuf semaya, Ibrahim semaya, Fatimah semaya, tapi cincing ke pada lambat arai. Sebab apa? Wa ma hum bi mu'minin. Nauzubillah minasyaitan rajim. Tipu Allah. Nah, hak sungguhnya wa ma yakhda'una illa anfusahum. Sungguhnya dia tak tipu melainkan dia. Kau tua yang tanan Allah sungguh. Mukmin mayru. Nah, orang mukmin tak tahu. Tapi Allah sungguh. Nah, jadi dia kena tipu orang. Dia tipu orang beriman, orang beriman boh kata wan ni Yusuf malamat kren tu. Cincin kau mana lamat arah. Sebab apa? Sebab ya yukhadi'un Allah. Kau mapak, prak. Nah, keluar kon nun, keluar kon ni, keluar kau bantuk wah mai lamat. Kanan. Kau mai jangan kau. Nah, sebenarnya okat di tisulah kaufa Allah ni Allah. Habis bergai molek dah okat. Tapi mereka cari okat pen prayut. Pai ka okat. Nah, pai tamlai okat. Okat ju kap Allah lah. Ke mana ju kap Allah mengen kan. Tamlai okat dia panggil. Ni ke kon munafik panggil. Allah adana Allah ya. Wa ma yash'urun. แล้วเขารู้รู้สึกไหมว่าเขากำลังทำอะไรโอกาสไม่รู้สึกประมาณยาชอรุมเขาไม่รู้สึกอะไรเขาคิดว่าเขาเก่งก้าวในบัญชีว่ามาละหมาดแล้วเช้าวันนี้เก่งมากเก่งจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่เก่งเก่งแบบโกงอย่างเงี้ยเก่งโกงเหมือนกับเพราะนักการเมืองส่วนใหญ่เก่งโกงนักการเมืองเยอะเก่งแต่พี่เก่งโกงไปก็ตัวเรานักการเมืองไงก็เก่งเลยหุยกิตานี้เงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มัวแต่โกงตัวเองนะอูซบิลลาฮ์มาชาอัลลอฮ์อยากกำมาละนะอันนี้ทุกให้อายะดีมาชาบีบอกนะต้องระมัดระวังทุกคนต้องระมัดระวังทุกคนไม่ใช่ว่านักเรียนเท่านั้นอาจารย์ก็เหมือนกัน
Nah, tu kon tang nama lawan. Wa ma yash'urun. Sebab apa? Panhanya juti nailah. Fi qulubihim maradun. Dalam hati mereka itu mi akan buat tip buat nai hujai. Puai hujai. Fi qulubihim marad. Ini samkan mak. Hujai ini samkan tu sing. Nah, hati yo sakit. Maradun sakit. Dalam hati sampai. Sebab apa? Sahabat tadi, lamat ke mana dia? Reng, zikir pagi, azkar nabayah, kau tahu mana? Mana kau? Ya, hati ini nak segar bila ya tak saya marah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah dengan zikir pada Allah. Azkar nabayah kadi, zikir la ilaha illallah kadi, la hawla wa la quwata illa billah kadi. Semua tu tatma'innul qulub tamhai huwaca itu mi kuam sukapap tidi sukapap jai nah tidi tatma'innul qulub lawanya fi qulubihim maradun dengan sahabat zikir askana bau yah kutu zikir la ilaha illallah sehari itu seribu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tatma'innul qulub mencahai pai jak fi qulubihim maradun. Ni faitan banyak qulubihim maradun. Amakan pula barang tak tahu penama, barang kimia, barang haram saja buat kita makan. Wan-wan ning rau mita kim sing sekaya dah gapo. Sanghai maradun fil qulub. Marad fi qulubihim maradun. Dalam hati itu dalam hati. Fi qulubihim. Bukan kata bi qulubihim dah. Di hati dah. Dalam hati dah tu ada penyakit. Penyakit hati. Allah. Orang kafir tu kata ayat kata fi qulub maradun. Tu kata khatam Allah ala qulubihim wa kafir. Orang kafir pratap ala ratap terah. Ha ni dak hati dia sakit. Tu kata ada khatam dak. Hati dia sakit. Fi qulub maradun. Atahnu khatam Allah ala qulubihim ayat 7 dak. Ayat 7 khatam Allah ala qulubihim. Tapi bahawa mengenai orang munafik yang tak ada kata khatam Allah. Fi qulubihim maradun. Allahumma isfi qulubal munafiqin Allah. Isfi qulubana ya Allah. Ati qulubana taqwaha. Ati qulubana taqwaha. Makanya hati ialah taqwa. Makanya. Zahirnya apa? Zikir pada Allah. Dari kita takut, kita zikir pada Allah. Dari kita takut, kita tak zikir pada Allah. Bah tak zikir pada Allah kumeh mari kin hujai sampai ke rok mai hujai sebab tak ada pokpong tak ada kerengpongkan kepada hati apa zikrullah malah zikrullah nah setagi malah zikir aku apa kelipapung tu baik lah serah sebab fi qulubihim maradun enggak malah nah. Dia tak suka semaya, tak kena. Iza qamu ila salati qamu kusalata. Kau kena lamat. Kau cak kikiat lamat. Bab kikiat. Sud-sud lalu dah. Kalau zikir pun malah zikir. Paling kau tu, paling kau ni. Menetai kau tu, menetai kau ni. Alhamdulillah. Sangkit mai. Kita sangkit lah tu. Dan sedang wa fi qulubih maradun. Sedang wa huacai mi rob. Rob huacai. Nah. Bukan huacai hak bomo dak baikat baisak tak. Roh huacai tu suku. Hak tu hak body, hak ning huacai hak ruh. Fi qulubihim maradun. Takutnya ya Allah. Allahumma ati nufusana wa qulubana taqwaha. Fazadahumullahu marada. Kau mai raksa dok tipu itu, mai abak kongkong mai cuy-cuy lah tu lah. Maka Tuhan tambah akan sakit. Sakit itu jadi rabat. Kamarut. Dari kokoh itu. Sebab apa? Sebab tak ada duk payam. Paikah. Kon buat lama. Kau payah lama cuci. Azkana bayah kau. Yung. Tak meru ada saja. Mereka cincang. Nekan tam nati. Pen bau ke Allah. Tam Nabi Muhammad SAW. Mereka tam. Maka. Jadi timbo fi qulubihim maradun fazadahumullah maradun jing nak kan jai
อัลลอฮ์เพิ่มโรคเป็นหลายๆเท่าอีกทำให้ฮัตติยาทุกเต็มไปด้วยโรคทบหนักตัวก็นะพูดไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะอัลลอฮ์บิลลาฮ์นะอัลลอฮ์บิลลาฮ์นะอัลลอฮ์อักบาร์อัลลอฮ์ประตูสุดท้ายแล้วนะวะละฮุมอาซาบุนอาลีมบางิมราคิตุอาซาอิปเดห์บิมาคานูยักซิบุนงะอะปอยมราคิตุดบะฮองชีวิตเขากงตัวเองตลอดสร้างภาพตลอดสร้างภาพอย่างงี้คิดว่าฉันอยู่ในแถวมุสลิมจริงๆไม่ได้อยู่ในแถวเพราะฉันกงตัวเองนะแล้วกงตัวอิสมาอีลบะฮองบัจจุกะบัจกรอะปองบะฮองบะฮองอิลลาฮ์อินชาอัลเลาะห์นะนี่คือปัญหาประเภทนี้แหละยากที่สุดในหมู่การในหมู่มุสลิมเนี่ยมันซะบะอัลมุนาฟิกนี่เอาไงปลีกจากมุสลิมบ่แก่เอาไงคาเฟ่เอาคาเฟ่ดุสุกูรับว่าเยคาเฟ่ตะอะดะอะดิมุนาฟิกเอาไงมุนาฟิกนี่เอาไงดุละสะญิดเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ไม่อยู่ในมัสยิดเลยโอ้ยิ่งมุนาฟิกกันใหญ่ยิ่งๆมีโอกาสมุนาฟิกกันใหญ่ระดับคนที่อยู่ในมัสยิดนบีหน้านบีฟังนบีอ่านกุรอานทุกวันก็ยังเป็นมุนาฟิกอยู่ยังโกงตัวเองอยู่คิดดูให้ดีนะแล้วพวกเราคิดดูให้ดีโดไปตอนเอากับพ่อเอาดูบิลลาฮ์คิดต้องยึดมั่นสูงๆในกุรอานวิชาชีวิตอย่าไปกุรอานjangan dengan ngaji kita lain banyak-banyak siapa tinggal Quran ngaji orang lain tak apa tapi jangan tinggal Quran Quran ni tong bentuk hak sebab ไม่มี Quran ไม่มีชีวิตพอไม่มีชีวิตนั่นแหละคือฟีกุลูบิฮิมมารอดฮัตติซักกิดะละฮัตติซักกิดมารอดนะอูซุบิลลาฮ์มินฮาซัลมารอดนะอัลลอฮุมอัซนามินฮาซัลมารอดอัลลอฮ์อัลลอฮ์ปะฮินอุยตอซีนาปอมารอดดิอะติอย่ากัดแช่ตุ่นดงอย่าว่าก็ตัวแสดงภาพเนี่ยไปสร้างภาพเพื่อไม่ให้รู้ว่ามารดของเขาปกป้องมารดพอเขาปกป้องมารดเขาอัลลอฮ์ก็ซาดะฮุมุลลอฮ์มารดอัลลอฮ์เพิ่มนะจนกระทั่งจะดิกามารดนักเกียร์อาบะเอตาอุซาสกับบุตาอุซาสกับบุนะโลเลไอ้รั่วไม่มีความพยายามที่จะไปแก้ปัญหาจิตมีโรคหัตติยาดอบนักกินะฮะนี่บุแกโรคจิตบุแกโรคหัวใจบุแกฮะนิ่งฟีกูลูเบมารอดดหัตติเนี่ยป่วยหัตติป่วยหัตติรูห์ตัวป่วยบุแกหัตติบอดีดนะอินชาอัลลอฮฺตะอาลาปอยต่อต้องระมัดระวังจากการเป็นมุนาฟิกนู่นสักตัวกันโอเคมุมินต้องระมัดระวังจากการเป็นมุนาฟิกสาบะอิตุทีดะอันดอซอฮาบะนบียังทีดะตักุดีอย่าดิมุนาฟิกซอฮาบะนบีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมต่างคนต่างกลัวตัวเองเป็นมุนาฟิกนั้นระดับซอฮาบะนบีมีนุอิบนุอบีมุไลกะฮ์วะยะดะลาฮะดีษซอฮาบะบุคอรียะกะตะกามีดะจุปะนี่ฟอฟอซิกอรุตตะบีอีนดะจุปะเบบะราปะออกะซอฮาบะตะตะออกะซอฮาบะดะตะกุดีอย่าดิมุนาฟิกดะอย่าดิฉันกลัวฉันเป็นมุนาฟิกหรือเปล่านะอ่าตุซอฮาบะนะบุแกคิดต่อคิดต่อนี่ตะบุแกซอฮาบะซอฮาบะนี่โอเคโอเคปังโอเคแดงงานบีแดงงาจีงานบีลูกศิษย์นบีเองเกรงตัวเองเป็นมุนาฟิกคิดดูและลูกศิษย์พวกเราอัลลอฮ์นะอูซุบิลลาฮ์มินันนีฟะบะตุการคิดตะตักุดีอะดิมุนาฟิกนั่นคือมุนาฟิกคนที่ไม่เกรงว่าตัวเองเป็นมุนาฟิกนั่นคือตัวมุนาฟิกแท้ละตาละวะซาตักุอีเมื่อได้คิดว่าฉันนี่มุนาฟิก
Nah, ya tak payah kata. Lah no payah ngaji baca molek, baca Quran banyak. Baca Quran ni siang munafik. Zikir banyak. Zikir banyak. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah dengan sebab banyak ingat pada Allah hati ni ngan zikrullah tu ngan wajah macam ngan lin. Lin pentua cuai tahu nan. Lidah mah itu bantu hati kita. Bila hati timur mana kata nah ala bizikr tatma'innul tatma'in mana segar hati suka pakcit masya-Allah. Nah di mah insya-Allah dah ini hari ni kita ngaji tiga ayat ayat antara itu suka ciwit kalau itu kon nah ramai rawang kap ayat ni pakak dengar tip ni molek supaya boleh terencai kita. Dia cakap macam syariah ala ada kau-kau yang boleh tuan wajah. Na'udzubillah min syaitan rajim. Na'udzubillah min syaitan rajim. Pentingnya orang munafik ni orang hati yakum wajah medan. Dia pokpong wajah. Sebab apa puak sahabat radhiyallahu anhum takut dia munafik? Sebab munafik ni keruk ti mai mi kuam rusuk. Wa ma hum wa ma yash'urun ayat 9. Wa ma yash'urun makna apa masy'urun mai rusuk tu awak chan pen munafik bagai mai rusuk tu ani takutlah pasal ya dah abak kita mai rusuk tu kalau rusuk manka ngai nah wa ma yash'urun siapa ya tu masy'urun Allah khaliquna ya waya Allah yang mencipta manusia tu waya kit wa chan pen mukmin lah jujur ka chan pen kon kong tu ai. Nah, na'udzubillah min dzalik. Zikir pedak gapo pedak. Nah, kalau nampak orang zikir, buat apa orang dak? Na'udzubillah min syaitanir rajim. Hadza syaitan. Hadza syaitan. Jadi hak ni ya puak syaitan, puak syaitan. Na'udzubillah. Kafir dengan munafik ni orang dak dalam rong syaitan. Na'udzubillah min syaitan. Kita ngaji dah syaitan. InsyaAllah minta ngajar syaitan banyak lepas daning. Supaya kita ada penjia kong syaitan lepas daning. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawi sabil. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. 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 A'udzubillah.